Selamat pagi dan salam sejahtera. Kami dari Para Kumpulan 5 ingin membentangkan mengenai latar belakang kesusastraan Melayu. Berikut merupakan ahli-ahli kumpulan yang akan membentang di dalam pembentangan ini. Di dalam latar belakang kesusastraan Melayu, terdapat 4 subtopik yang akan dibentangkan sebentar lagi, yaitu genre kesusastraan, tokoh sastra, peranan pertubuhan, dan juga rumusan yang Genre kesusastraan. Mengikut Kamus Dewan, genre ialah kategori atau jenis karya sastra atau seni yang dicirikan dengan sesuatu gaya, bentuk, ataupun kandungan tertentu. Kesusastraan adalah suatu bentuk ciptaan seni yang disampaikan melalui bahasa. Contohnya, novel, sajak, pantun, dan lain-lain. Karya-karya ini telah diwarisi sejak turun-temurun lagi. Bahan-bahannya tidak terhad kepada sesebuah masyarakat tertentu saja yang bersifat eksklusif, dan kesusastraan Melayu modern bersifat individu dengan adanya hak cipta. Tambahan pula, untuk kesusastraan Melayu yang modern tidak lagi bersifat kolektif atau kepunyaan umum, tetapi khususnya dimiliki oleh pengarangnya ataupun penulisnya itu. Sastra rakyat, yaitu lisan. Menurut Zaidan, pada tahun 2000, lisan adalah ungkapan dari mulut ke mulut, hasil kebudayaan lisan dalam masyarakat tradisional yang isinya dapat disejajarkan dengan sastra tulisan dalam masyarakat modern. Sastra rakyat ini bermaksud hasil-hasil kreatif yang termasuk dalamnya daya ciptaan imajinatif pencipta yang mengandungi atau menggambarkan nilai-nilai pandangan dunia oleh masyarakat itu sendiri. Ia adalah hasil yang dilahirkan oleh masyarakat yang diaspirasikan melalui bentuk lisan. Ia juga menjadi hasil sastra milik masyarakat yang diturunkan daripada satu generasi ke generasi yang lain melalui lisan, yaitu mulut ke mulut. Selanjutnya, bagi jenis-jenisnya pula, ianya terbahagi kepada dua, yaitu bentuk naratif dan juga bukan naratif. Bagi yang bentuk naratif, ia terpecah lagi kepada tiga, yaitu mitos, legenda, dan juga cerita rakyat. Dan untuk yang bukan naratif, ia adalah hanya satu, yaitu puisi rakyat. Yang pertama, kita akan melihat kepada mitos. Apakah mitos? Mitos ialah cerita yang dianggap benar-benar terjadi serta dianggap suci oleh empunya cerita dan masyarakat yang mendukungnya. Ia mengisahkan kejadian alam semesta, manusia, binatang, tumbuh-tumbuhan, bentuk muka bumi, gejala alam, dan sebagainya. Berikut adalah ciri bagi mitos. Yang pertama sudah semestinya, yaitu dianggap benar-benar terjadi, peristiwa yang berlaku aneh tetapi penting, dianggap keramat dan memberikan kesan. Kemudian dia mempunyai latar belakang yang berlaku pada zaman lampau. Contohnya adalah seperti mitos kedatangan Islam, institusi adat, institusi Bomo yang melibatkan perubatan pemulihan pendinding diri, adat berendam, dan semah pantai. Manakala mitos politik adalah cerita yang berkaitan dengan pemerintahan dan kerajaan. Contohnya mitos ini dalam keturunan raja-raja Melayu, mitos penubuhan sebuah kerajaan seperti Pasai, Melaka, dan sebagainya. Namun cerita mitos Melayu sudah banyak mengalami kecairan
hingga kadang-kadang tidak lagi menjadi mitos ekoran pengaruh agama yang dianuti. Beralih kepada legenda. Legenda adalah cerita yang juga dipercayai benar-benar berlaku, seperti juga mitos. Namun perbezaannya, legenda tidak dianggap suci. Tokohnya adalah manusia yang mempunyai sifat-sifat luar biasa. Berikut adalah ciri bagi legenda. Legenda adalah sejenis komunikasi lisan, bercorakan cerita berasaskan kisah-kisah. Latar masa atau sejarah tidak semestinya wujud pada masa lampau, tetapi masih ada hubung kaitnya dengan masa silam. Terdapat juga kesan atau tanda seperti kubur, binaan, dan juga bentuk bumi. Wataknya terdiri daripada manusia yang biasa yang mempunyai sifat dan ciri istimewa. Peristiwa atau perkara yang pernah terjadi dalam masyarakat. Tokoh-tokoh adalah manusia biasa yang berdarah daging dan benar-benar wujud dalam sejarah. Beralih pula kepada cerita rakyat. Ianya dalam bentuk prosa dan tidak dianggap benar-benar terjadi. Terdapat jenis bagi cerita rakyat, yaitu cerita binatang, yaitu cerita yang bersifat menghiburkan dan mendidik. Ia ditokohi oleh binatang, dan watak binatang tersebut diberikan sifat-sifat manusia, seperti boleh berkata, berpikir, dan bertindak seperti manusia. Dan kemudian kita ada cerita Lipur Lara, cerita yang dituturkan oleh para penglipur lara, khususnya kepada sultan-sultan ataupun raja di istana. Selanjutnya, kita akan melihat kepada puisi Melayu tradisional. Puisi adalah genre sastra paling awal bagi semua bangsa di dunia. Masyarakat Eropa menggunakan puisi untuk menghasilkan dua epik yang berjudul Liat dan Odyssey. Bagi masyarakat Hindu, dia guna puisi untuk melahirkan Mahabharata dan Ramayana. Bagi bangsa Arab pula, tertulis juga dalam bentuk puisi. Dan puisi-puisi yang terbaik digantung di Ka'bah pada zaman jahiliyah. Pada masa itu, orang Melayu berbangga dengan puisi milik mereka yang dinamakan pantun, yang diciptakan oleh orang Melayu. Bagi puisi Melayu tradisional, ia terbahagi kepada dua kumpulan utama. Yang pertama adalah puisi Melayu warisan Melayu. Ianya merangkumi pantun dan gurindam yang terikat, dan kemudian ada seloka, yaitu bebas. Dan yang kedua adalah puisi warisan Islam, satu-satunya yaitu syair. Dan bagi puisi yang modern ataupun sastra modern, ada satu yaitu sajak. Seterusnya kita teruskan lagi dengan biodata tokoh iaitu Afrizal Malna. Afrizal Malna telah lahir pada 7 Jun 1957. Sekarang beliau berumur 67 tahun. Beliau berasal daripada Jakarta, Indonesia. Pekerjaan beliau adalah sastrawan, penulis, penyair dan pelakon. Beliau merupakan seorang penulis, penyair dan pelakon dari Indonesia yang terkenal dengan gaya penulisannya yang eksperimental dan filosofis. Afrizal seringkali meneroka tema seperti kehidupan bandar, kemodenan serta kesan teknologi dan perubahan sosial terhadap kehidupan manusia. Baiklah, seterusnya kita beralih kepada peranan pertumbuhan pengembangan sastra. Baiklah, pertumbuhan yang akan saya terangkan adalah ITBM ataupun dikenali sebagai Institut Terjemahan dan Buku Malaysia.
Kita beralih kepada latar belakang. Latar belakang terjemahan dan buku Malaysia ITBM ataupun sebelum ini ianya dikenali sebagai Institut Terjemahan Negara telah pun ditubuhkan oleh Kerajaan Malaysia pada tarikh 14 September 1993. Ianya dibentuk untuk menyediakan prasarana bagi mewujudkan industri terjemahan di Malaysia. Modal asas ITBM telah dimiliki sepenuhnya oleh Menteri Kewangan, diperbenankan MKD, dan pentadbirannya telah diselia oleh Kementerian Pendidikan Malaysia KPM. Selaras dengan Akta Syarikat 1965, yaitu objektif bidang kuasa, ahli lembaga pengarah, dan urusan berkaitan fungsi ITBM tertakluk kepada Memorandum dan Tataurusan Persatuan ITBM yang telah diluluskan oleh Pendaftaran Syarikat. Peranan ITBM adalah untuk menerjemahkan karya-karya sastra Malaysia ke dalam bahasa lain serta menerbitkan buku-buku sastra. Dan juga melalui peranan institut ini hanya dapat membantu dalam memperluaskan jangkauan karya sastra Malaysia di peringkat antarabangsa. Ini adalah aktiviti-aktiviti yang akan dilakukan oleh ITBM. Sebagai contoh, penerbitan buku, penganjuran acara sastra, penerjemahan karya sastra, dan lain-lain. Rumusannya, kesusastraan Melayu adalah warisan budaya yang kaya, mencerminkan sejarah, nilai, dan pemikiran masyarakat Melayu. Bermula dengan tradisi lisan seperti pantun dan hikayat, ia berkembang melalui pengaruh penjajahan dan kemunculan sastra moden. Kemudian melahirkan karya-karya yang lebih pelbagai dan kritikal terhadap isu sosial dan politik. Tokoh-tokoh sastra dan pertubuhan seperti PDP, DBP, dan PENA memainkan peranan penting dalam memajukan kesusastraan ini. Secara keseluruhannya, kesusastraan Melayu terus menjadi alat untuk mempertahankan identiti budaya dan menyuarakan aspirasi masyarakat. Sekian, terima kasih.